Dalam rancangan yang sama, Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin menasihati individu yang telah menerima janji temu bagi suntikan dos penggalak supaya tampil mendapatkan vaksin mereka. Ini memandangkan 40% individu yang telah diberi janji temu tidak hadir mendapatkan suntikan masing-masing. Jelasnya, vaksinasi dos penggalak di bawah program imunisasi COVID-19 kebangsaan bertujuan menguatkan imuniti dan tahap perlindungan individu terlibat terhadap COVID-19. Itu kita akan meningkatkan komunikasi KKM untuk memastikan bahawa mereka yang dah terima janji temu booster ini, mereka dapat menepati appointment yang diberikan. Kita akan tunjuk bukti-bukti yang menyatakan bahawa booster ini selamat dan sangat-sangat digalakkan untuk melindungi terutamanya orang tua daripada kesan buruk COVID-19. Pengambilan dos penggalak yang rendah, khususnya dalam kalangan warga emas dan mereka yang mempunyai komorbiditi, akan meningkatkan bilangan kemasukan ke hospital. Pada masa sama, beliau turut menggalakkan pengambilan suntikan berkenaan bagi individu yang pernah dijangkiti COVID-19.